Which one yang paling hot stewardess dia? Soalan cepungan sawah. Sekejap, kau ada tali gantung tak? Aku jawab tu. Assalamualaikum, saya Zarul Hussein aka Zarul Umbrella. Kembali lagi dalam YouTube channel saya. Dan hari ini saya nak bincang topik stewardess mana paling hot. Okay? Dalam rata-rata airline, dalam banyak-banyak airline dekat Malaysia ni, Malaysia Airlines ada, AirAsia ada, Firefly ada, Malindo ada. Steward mana paling hot? Stewardess mana paling hot? Kita nak tengok apa pendapat orang dekat luar sana. Saya dah compile, saya dah interview beberapa orang rakan-rakan artis saya dekat Gegar Vaganza dan juga kru-kru produksi dan juga makeup-makeup artis. Apa pendapat mereka? Okay, jom kita saksikan. Ajat. Mana yang cantik? Malaysia Airlines, AirAsia, Firefly. Panjang hidup saya kan, saya pernah mengagumi kecantikan seorang stewardess. Ha. Tak tahu siapa nama dia. Siapa nama? Amy Masura. So, Malaysia Airlines lah. Malaysia Airlines lah. Okay, terima kasih Ajat. Antara steward Malaysia Airlines, AirAsia. Zara Umbrella. Senang je jawab. Jawapan je Zara Umbrella. Okay. Kalau stewardess? Siapa lah? Amy Masura. So Malaysia Airlines, aku tanya Malaysia Airlines ke Firefly ke AirAsia ke, yang paling lawa lah pada kau experience. MAS lah. MAS lah. Boleh lah. Nanti kan tak pasal pasal benda ni saya tak dapat tiket AirAsia. Macam-macam semua cantik. Okay. Okay Sari, apa nak tanya? Tajuk video ni memang untuk siapa antara stewardess yang paling hot kat Malaysia. Paling antara lah. AirAsia, Malaysia Airlines, Firefly atau Malindo? Firefly atau Malindo? Firefly gini pun bukan sama ke dengan MAS? Sama ya? Tak sama. Oh, jangan naik Firefly. Okay. Tapi saya rasa yang paling menarik lah sebenarnya. Festivansi MAS kot. Kenapa? Dia macam, sebab dia start dulu. So dia macam ada originality ke situ. Kat lain semua, kalau airline lain semua macam kebanyakannya macam walaupun pakai pakaian sama, warna yang berbeza, tapi konsep tu apa-apa MAS yang start. Okay. So saya rasa MAS lah. Sebab MAS lah yang lagi hot, semua-semua hot lah. Saya rasa hot lah. Hot and cold. Stewardess dia hot lah. Stewardess mana yang paling cantik? Stewardess mana paling cantik? Malaysia Airlines, AirAsia. Ini tak ada bias mana, kau cakap ikhlas je. Malindo. Kenapa? Sebab setakat ni yang saya naik lah, Malindo. Yang saya jumpa lah. Yang saya jumpa lah. Saya jumpa lah. Yang pengalaman kau lah. Pengalaman saya lah. Memang cantik lah. Cantik lah. Dan banding dengan sebelum ni kau naik AirAsia pernah? Pernah. Emas pernah. Ha. Tapi ni maksudnya cantik pada segi rupa dan juga cantik pada segi layanan. Layanan. Maksudnya dia mesra. Tapi saya tak bias. Maksudnya saya tak explore semua. Jadi saya tak boleh nak bagi komen untuk semua. Apa yang kau lalui lah. Apa yang saya lalui lah. Experience lah. Experience lah. Alright, thank you. Alright. Okay, bye. Push. Malaysia Airlines stewardess dengan AirAsia stewardess dengan Malindo stewardess, Firefly stewardess, mana yang kau rasa paling hot? Setakat ni saya pandai Malaysia Airlines dengan AirAsia lah. Yang paling hot tak? Malaysia Airlines lah. Malaysia Airlines lah. Okay. Kau? Apa? Si paling hot, Malaysia Airlines ke AirAsia ke Firefly ke Malindo? Sebab saya naik satu AirAsia. AirAsia? AirAsia kot. AirAsia? Itu je yang saya pernah naik. Kau apa? Malindo. Malindo? Kenapa? Sebab Indonesia. Sebab saya tak pernah naik. Tapi sebenarnya pernah tengok Kalau tu dia masih paling hot lah. Government dah tinggal tiga dia kan. Kau? Malaysia Airlines, Malindo, Firefly, AirAsia. Malaysia Airlines, Malindo dengan AirAsia. Tiga-tiga best. Tiga-tiga best? Tiga-tiga tak ada, aku nak satu je. Oh satu? AirAsia kot. Tapi Malaysia Airlines pun best juga. Tak satu ke? AirAsia. Abang kita? Dalam Malaysia ke atau luar Malaysia? Tak kisah mana yang kau dah experience. Japan. Japan ke kau dah cakap Japan? No. Korean Air. Korean Air. Tahu lah. Best. Baik.
sebab dia besar, movie dia banyak, dia layan kita best. Kau seorang je setakat ni yang Korean Air, dah cakap kau. Okay, baik. Kalau Malaysia, emas. Kalau Malaysia, emas. Malindo ke? Malindo. Jangan ikut yang buat jawapan orang. Sekejap. Malindo. Paling lawa? Ha. Experience kau lah yang kau pernah naik. Kau pernah jumpa. Asia. Asia. Okay, Asia masa dia muda. Dia muda. Kamu, kamu. Saya, Malindo. Kenapa Malindo? Malindo muda. Sebab Malindo muda, pasal dia orang saya cantik. Klasi. Ha? Tak adalah klasi. Klasi kan, pakai kebaya. Apa kebaya? Semua pakai kebaya kan? Ha. Mas semua pakai kebaya. Asia nampaklah macam modern sikit sebab dia orang pakai kot dengan skirt. Kenapa bukan Asia? Buat muda-muda juga Asia. Asia pun cantik juga, tapi saya lagi love Malindo sebab dia orang ada konsep tradisional baju dia orang. Eh, hilang dah seorang lagi. Okey. Okey bang. Anak tengah makan lah. Tak apa, tak apa. MAS, Asia, Firefly or Malindo? Mana yang paling hot? MAS, Firefly, Malindo lagi. Singapore Airlines, Pak Singapore Airlines. Lagi tu tu. Malindo. Lagi tu. Ada lagi. Asia. Stewardess mana paling hot? Oh, yang paling hot MAS lah. Kenapa? Dia memang hot. Asia skirt pendek apa? Asia. MAS memang very hot. Ya. Tapi in a way Asia pun okey kan. Asia so-so lah, so-so je. So-so je. Yang cantik cantik lah. Ha. Yang tak cantik memang tak cantik lah. So kan? Abang pilih Malaysia Airlines ah? Yes ah. Okey. Okey Adi. Malaysia Airlines, Singapore Airlines, Malindo, Firefly, which one is hot? Hot. Yang paling hot, stewardess paling hot. Oh, stewardess paling hot. Malindo tak pernah naik. Ha? Malaysia Airlines tak pernah naik. Ha. Apa lagi tadi? Asia. Asia pernah? Singapore pernah? Asia? Malaysia Airlines? Malaysia Airlines tak pernah naik. So, stewardess paling hot. Asia kot. Asia. Kenapa? Tak tahu. Semua stewardess hot. Okay. Stewardess paling lawa, cantik, hot. Asia. Kenapa? Proven. Proven? Based on my experience. Based on your experience? Flying with them. Hot lah. Sebab experience, okay? Alright. Thank you. Okay, awak nama apa? Ha? Nama apa? Azrul. Fakrul. Okay, Fakrul. Asia, antara Asia, Malaysia Airlines, Malindo Firefly. Awak rasa yang students paling hot lah, lawa yang mana? Tak pernah naik motor pun. Tak pernah. Tak apa, kat luar-luar lah. Kau nak tengok kat airport ke? Asia. Asia. Asia tak ada baju merah. Itu je. Okay. Antara pramugari MAS, Air Asia, Firefly, Malindo, mana yang paling lawa? Lama dah tak naik. Kalau dulu-dulu MAS lah. Kalau sekarang... MAS lah. MAS lah? Okey bang. Okey. Antara Malaysia Airlines punya stewardess, Firefly, Air Asia, Malindo. Which one yang paling lawa? Asia. MAS. MAS. Bukan. Sebab aku pelanggan MAS tetap. Oh, Asia. Sebab apa? Tak tahu. Bapak aku cakap. Dia lawa dekat mana? Dan dia punya servis bagus. I mean, cara dia orang. Semua. Tak tanya dia punya servis. Saya tanya lawa ke tak lawa? Lawa. Sebab kawan-kawan saya pun banyak sana. Okey. Sabi. Saya kalau orang tanya Asia. Asia kan banyak yang paling hot guys. Kalau pasal cantik Asia, kalau pasal servis Mas Airlines. Yeah, alright. Mimi nak tanya Seaworld lah. Seaworld mana? Malaysia Airlines, Asia, dua je. Malindo, Firefly tak ada Seaworld. Mimi rasa Asia juga. Asia punya flight attendant lelaki not bad, sleek. Tapi not my type, but okay lah. Okay lah. Alright guys, thank you. All the best, GB. Thank you. Okay, bye. Nak tanya Acu dulu, Acu. Antara pramugari Malaysia Airlines. Pramugara. Okay lah, kalau Acu pramugara, yes. Pramugara Malaysia Airlines. Air Asia. Okay.
Itu je lah yang ada pramugara kan. Malindo, Firefly tak ada. Mana yang paling handsome? Saya tak pernah buffer yang lain-lain tu. Tak tahu yang mana handsome. Mungkin okay. Semua handsome kot. Semua handsome? Alah. Semua yang pramugara semua handsome. Semua handsome lah. Masuklah orang yang tengah interview. Alah. Antara Malaysia Airlines stewardess, Firefly stewardess, Air Asia ataupun Malindo, awak rasa yang paling hot yang mana? Okay, Malindo baju putih. Malindo baju putih, kebaya Malaysia juga. Merah. Awak rasa mana yang paling hot? Kebaya Malaysia. Saya ada kawan Malaysia Airlines, saya ada kawan Air Asia. So, nampak hati ni. Malindo. Sebab dia baju putih. Oh. So ni pendapat tak ikhlas lah ni. Malindo. Okey. Kebaya. Tijah. Kebaya Tijah. Dari mana ni? Awak ni dari mana? Saya daripada YouTube channel Zarul Umbrella eh. YouTube channel Zarul Umbrella. Awak ada apa eh? Ha, saya nak tanya. Kalau saya pilih sebab saya orang Malaysia, saya pilih Malindo. Malindo. Yes. Kenapa pula Malaysia? Malaysia Airlines tak Malaysia. Salah. Malindo ni mana? Bang, konten video YouTube saya. Yes, finally. Malaysia Airlines, Air Asia, Firefly, Malindo. Which one yang paling hot stewardess dia? Soalan cepungan sawau. Sekejap, kau ada tali gantung tak? Aku jawab tu, boleh membunuh lah. Okay. Yeah, aku jawab. Tapi kita punya own opinion apa? Kita ada rights apa? Aku kenal aku isteri aku Malaysia Airlines kan? Malaysia Airlines. So yes. I go for Malaysia Airlines. Yes. Itu sajalah sebab your wife from Malaysia Airlines. Lepas tu dia pindah Air Asia. So Air Asia pula. Okay lah. Thank you bang. Alright, thanks man. Okay, kita pergi tanya Nakil lah. Nakil. Malaysia Airlines, Air Asia, okay. Firefly, or Malindo yang paling hot stewardess dia. Paling hot stewardess dia Malaysia Airlines. Kenapa? Ha? Kenapa? Sebab saya suka Kebaya, yes. Okay. Thank you. Abang buatkan saya terbayang. Ada? Abang buatkan saya terbayang. Terbayang apa? Stewardess tu. Ada ke? Tidak. Okay. Ini? Ini? Awak punya pilihan? Saya tak tahulah. Tapi orang kata... Yelah, you mesti tahu kan. Kalau mata you lain sikit, makeup artist mata lain. I suka Asia. Asia. Cara dia orang bawa diri dia orang, rambut dia orang. Dia tak ada, dia free hair and then dia orang enjoy kerja. Nampak dia tak terikat proper. Fun lah. Fun. That's what I can say that. Saya setuju lah tu. Saya setuju lah tu. Okay guys, thank you so much. Okay. Macam, korang rasa yang mana paling hot? Tadi dah tengok ramai-ramai kan? So, korang ada pendapat sendiri? Sila komen dekat ruang komen di bawah. Okay? Kita sama-sama tengok mana yang paling hot, stewardess mana yang paling hot. Okay? Terima kasih kerana menonton. Kepada yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Dan yang kepada yang belum subscribe, sudi-sudikan untuk subscribe. Okay, bertemu lagi di video yang akan datang. Peace. Assalamualaikum.